Action eh? Action. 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 Sama so, kita kena beraksi lah. Beraksi, okay. Beraksi, okay. So, permulaan dia. Permulaan dia. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum semua. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Salam satu Malaysia. Selamat datang ke Rumus Bebah. Rumus Bebah. Video. Kenapa pula? Salam satu Malaysia. Okay, macam biasa. Hari ni, ha, kita ada produk baru lah. Produk baru. Eh, sebelum tu, mana Pian dengan Syai? Pian dengan Syai hari ni, dia orang cuti. So, cuti. Kita take over tempat dia. Take over. Kita take over. Guys, dia kena ceret beret, guys. Hello, Prestige. Hello, Patrian, Syai. Tak tahu flavor apa last dia buat tu. Tak tahu lah, guys. Okay, apa? Hari ni ada flavor apa kita? Flavor baru masuk. Baru masuk eh? Baru masuk. Uish. Yang terhangat di pasaran. Oh, gitu bunyi dia. Okay, IBN guys. Institut Bendali Negara guys. Tak jangan salah ni pakai nama negara. Negara eh? Baik-baik, kita tengok. Dia bendali tak bendali? Bendali tak bendali, kita okay. Tengok. Dia punya flavor dalam ni. Dia ada sini, dia tulis-tulis strawberry. Strawberry, susu, keju, biskut dengan custard. Biskut, custard. Aku ada 5 perasa lah. Perasa lagi. 5 perasa dalam satu botol. Satu botol eh. Selalu paling banyak 3 kan? Haa, 3. So, ini banyak kan guys? Ni ada 5 guys. 5 dalam 5. Satu botol. Kita tengok padu tak padu guys. Kita mulakan lah. Bismillah dulu. Macam biasa guys. Macam biasa. Hidu dulu guys. Hidu. Oh. Oh. Sedap bau dia. Sedap eh. Apa kita tengok sedap tak sedap guys. Dia pilih kat botol tu. Bau strawberry kan. Betul tak? Oh, kuat guys. Bau strawberry dia guys. Kat sini. Custard dengan. Biskut dia ada. Ah, dekat dekat tu dia mesti berlemak ni. Biskut ke biskut? Biskut bahasa Melayu. Biskut bahasa Melayu eh. Ha. Okay, kita apa guys? Bahasa English boleh, Melayu boleh guys. Biskut dengan biskut lebih kurang lah kan. So siapa yang berlemak creamy macam kita lah. Macam aku memang suka creamy. Creamy. Saya apa-apa boleh guys. Tolak so, batu dengan kayu guys. So, kita try. Yang kita okay, bawa kita start. Yang ni 18 cm. Eh. Okay, untuk apa benda ni, bak kata otai-otai lama lah. Ha, apa dia? Saya dah letak dalam ni. Letak lah. Dah letak terus, 24 jam simpan. 24 jam simpan eh? Haa, cartridge. Haa, bukan. OCC baru. Cartridge 0.3 guys. Kita pakai. Ha? 0.3, OCC baru. Dah perap, dah rendam. Dah bagi dia masak dulu kat dalam ni. Masak. 24 masuk jam. Okay. Ada keluar kan eh? Baru keluar kan? Itu lah keluar. Ah, itulah keluar dia. Kit dia. IPN, IPN eh? Kita right. Try lah. So, kita start daripada mod low eh? Low dulu. Kita akan pergi 3 stage lah. Medium, lepas tu baru high. Kita tengok mana yang best guys. Okay. Tune. Kita dia ambil bau. Suka ambil rasa pula. Ambil rasa. Inhale dulu. Bismillah dulu. Bismillah dulu eh. Alright. Islam punya. Uish. Baik. Lemak dah sampai eh. Sampai eh. Terbeduk tak terbeduk? Dia punya asap guys. Puas dia bila guys. Inhale tu dia ada rasa custard dia. Ada rasa cheese dia. Bila exhale tu, bila keluar tu hale dia. Bau sampai dia punya strawberry tu. Strawberry dengan keju dia sekali tu. Baik, apa, saya cuba guys. Saya cuba pula guys. Minum dulu. Wish. First puff, second puff pun dah berdengung kepala. Kuat guys. Kuat 18 mg. 18 mg kuat guys. Ni baru low ni guys. Rasa tak dia ni lemak dia? Dia berlemak guys. Lepas after taste dia manis-manis. Betul. Dia bila tarik tu, dia kumpul lemak dia kat tekak kita tu. Bila kita keluarkan dia,
Bawa rasa kemanisan strawberry yang dia, dia punya flavouring boleh rasa kat bibir guys. Ha. Kita try kat Omot, tapi tak tahulah kalau pakai pot, pot lain kan. Tapi so far dekat bibir rasa kalau pakai Omot. Ha, ramai orang cakap Frosted, Tasteless, tapi so far dekat IBN ni rasa. Okay. Yang saya baca pun dia punya otai dia cakap. Dia memang keluarkan flavour ni manis. Manis. Ha, sebab mostly ramai orang kata bila masuk dot mode dia akan reduce dia punya dia flavor. Mute. Dia mute. Dia mute kan flavor tu. Tapi ni dia keluarkan manis dia, so bila masuk dot mode dia balance. Ngam. Memang ngam. Cun. Ha, cun guys. Memang. Okay guys, kita akan cuba top untuk medium lah. Medium lah eh. Alright. Setting medium lah. Okay. Tiga light, medium. Tiga light, medium. Jangan lah kanji. Tak ada guys. Lagi berdengung tangkap otak dia. Guys, 18 cm guys. Medium. Dari segi taste macam mana? Dia punya hui, lemak dia bila kumpul kat tekak tu terbeduk guys. Dia terbeduk guys. Nama tak ada cakap guys. Terbeduk ni sebenarnya. Lemak tu still ada lagi. Rasa strawberry dia bila exhale keluar asap tu masih eh? Masih ada lagi. Okay, saya rasa pula guys. Medium pun still ada lagi. Sebab ini pun saya nak rapat ni pun, oh payah dia punya cue dia. Payah eh? Payah. Pasal barang baru ni. Barang baby baru. Ha. Ha. Barang baru memang susah dapat. Susah. Sampai nanti ada yang oh merajuk tak dapat. Ush, tapi kita dapat. Eh. Ha. Ha. Tapi untuk Awin dapat eh? Untuk kedai ni. Ha. Alhamdulillah saya dapat lah. Bawa masuk. Sebab kita nak buat review, kita nak tengok macam mana feedback dia. Tapi memang tak mengecewakan lah. Tak mengecewakan eh. Okay. Daripada medium ni saya punya explanation so far dia lagi ringan guys. Betul. Macam low tadi dia agak berat sikit. Medium ni dia rasa ringan sikit. Flavoring still sama, still sama, heavy. Cuma dia rasa ringan sikit. Kalau high saya rasa lagi ringan ni. Oh, kita try. Kita try. Last lah. Last. Dah terbeduk kan. Baru satu line up ni guys. Baru satu line up. Kalau dia keluarkan tiga line up rasanya bersepah guys. Okay. Ini high, lebih tinggi ya. Last lah. High lebih tinggi. Last. Betul. Betul cakap dia. Lagi smooth. Dia memang macam ni guys. Kena pula tip yang pendek. Lubang kecil. Lubang kecil. Flavoring naik. Flavoring naik. Uish. Baik eh. Baik. Badan dah kepas ni. Kepas je. So, padu. Padu. Memang betul. Daripada low bukan berat. Dia berat, berat sikit. Bila try ke medium, dia keringan sikit. Bila pergi ke high, lagi ringan, lagi smooth masuk kat kita punya tekak sampai kat lung. Tekak ke lung eh? So sebab kita pakai ni direct tulang ni kan? Direct tulang. Direct yes tulang. Flavoring dia tak lari. Tak lari eh? Flavoring tak lari. Cuba. Ngam soy. Ngam soy. Cuba pula. Guys. Tak boleh imagine lah flavor dia. Dia punya korang dia cukup rasa guys. Yes. Dia punya lemak dengan dia punya strawberry custard tu cukup rasa guys. Keluar 30 ml. IBN punya gentera lah. Diorang panggil gentera diorang. Gentera lah. Gentera diorang. Diorang panggil gentera. Gentera berdali. Gentera berdali diorang dengan baik eh. Berdali. Rali. Apa kau jahat? Aku lempang muka kau baru tahu. Berdali eh? Ke mengalih? Mengalih? Mengalih. Oh, dah ada guys. Tak apa guys. Saya layan dia guys. Nah, betul lah. Okay guys. So far, high is the best kalau saya lah. Kalau tanya saya, pendapat saya. Kalau dia high, high sebab ringan. Ringan. Senang nak sedut. Flavoring maintain. Dia punya sweet pun aftertaste ada. Still ada lagi ya? Still ada. Cool. Ini 18 mg guys. Sangat kuat. Sangat kuat. Bagi saya, kuat.
Kalau mungkin dia, kalau maybe engkau more to high untuk ringankan lah. Yes. Kalau macam aku, aku lagi suka berat. Berat. So dia depends tu, depends dengan korang punya preference lah. So okay, rating. Oh, ini susah nak bagi rating ni. Susah eh? Susah. Out of 10 ke lah kena bagi ni? Ah, kena. Dalam 1 sampai 10 berapa nak bagi? 1 sampai 10 nak untuk saya kena dengan tekak 9.5 saya bagi. Bravo. Saya bagi 9. 9. Bravo. Buat saya mungkinlah mungkin lah. Buat saya sebelum ni saya isap putih, saya bagi creamy. So saya rasa macam keras sangat. Mungkin kalau 12 mg dia mungkin jadi nice. Sedap lah. Mungkin lagi sedap. Dia lagi flavoury sedap. Mungkin lagi lagi orang cakap cun kan. Cun lah. Tapi tak apa, good try. 9 cun. Good job. Good job untuk IBM punya jentera, IBM punya tu. Memang pagi korang punya line up yang baru. Memang bos. Memang best. So memang disyorkan lah. Tak sia-sia lah ambil. Tunggu queue punya lama. Orang cakap berbaloi. Berbaloi tunggu. So kalau korang nak rasa, nanti kita akan try bawa masuk dekat Rumors Vape Bar. Rumors Vape Bar. So tu je pendapat kita orang. Tu untuk pendapat kita lah. Pendapat kita, yes betul. Mungkin lain orang lain rasa, lain taste rasa. Kan. Mungkin betul, dia rasa tak sedap lah apa rumor cakap. Tak ada guys. Tak ada. Dia depends. Dia ini bagi subjektif. Pendapat kita orang lah. Yes betul. Okay. So stay tune guys. Okay. Macam mana dengan kita punya promotion? Promotion? Itu yang kita nak dengar selalu kan? Memang orang still ongoing guys? Yeah! Korang check je sahaja dekat bawah Facebook dengan IG Rumors Vape Bar. Okay, situ kita akan update promotion, barang-barang baru, apa orang cakap, apa-apa information pasal Rumors Vape Bar dengan Dunia Vape ni lah. Kita akan update kat situ. Betul. Okay, apa yang penting guys, korang kena stay home, stay safe guys. Stay safe. Jumpa lagi on next review. Review. Betul. Yes. Okay, ciao. Assalamualaikum. Kau pula bagi tip macam mana pergi dia? Kau nak try pairing ketiga tak? Saya rasa medium ni pun dah kuat guys. Terbatas member. Gila bonding. Dia dah burn dalam ni lama pun sudah. Kena ada air mineral ni. Mana air mineral?